Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena Kejohanan Balapan Dampada MSS Lingun kali ke-48, kru PKTV berpeluang menemubual Nazmizah Mohamad melalui perbualan telefon. Mungkin penonton tak tahu siapa tu Nazmizah Mohamad, dan mari kita dengar siapa beliau. Nazmizah Mohamad merupakan pelari Malaysia pertama yang meraih emas dalam acara 100 dan 200 meter di Sukan C. Beliau juga merupakan Raja Pecut Asia Tenggara yang pernah menjadi bualan mulut satu Malaysia suatu ketika dahulu. Dan yang menariknya, kita dah ada rakaman perbualan telefon bersama beliau dan beliau memberitahu mengenai tips bagaimana untuk menjadi atlet yang terbaik. Mari kita dengar. Untuk menjadi seorang pelari yang baik, aspek yang paling penting adalah disiplin lah. Disiplin nombor satu. Maknanya saat ni, kalau cikgu kata latihan pukul 5, pukul 4.30 ke 4.45 tu kita ada padang dah lah. Siap warm up, searching gitulah. Maknanya dalam diri kita ni sendiri, kita ada keinginan lah. Keinginan untuk berjaya, maknanya nak menang mereka MS Dungu, lepas tu nak berkat negeri Terengganu dan seluruhnya wakili negeri Terengganu ke berkat MS dan wakili negara lah. Gitu. Pesanan saya kepada atlet-atlet sekolah, fokus betul-betul bidang wak awak minat tu. Kalau minat sukan, fokus sukan lah. Kau boleh seimbangkan antara sukan pelajaran. Kalau masuk universiti ni, atlet sukan ni banyak itu kelebihan dia. Ini maknanya peluang bila masuk ke universiti ni, memang ada suka antara universiti, ada apa ni, Asia University Game, World University Game. Jadi kita boleh kembangkan lagi bakat kita. Dan peluang kalau yang bergiat dalam suka ni untuk masuk ke universiti tu amat-amat cerah. Di mana universiti-universiti sekarang ni berlomba-lomba nak ambil atlet-atlet untuk masuk, tapi dengan syarat melepasi syarat-syarat minima yang telah ditetapkan oleh universiti. Apa yang penting di sini, Aina dan penonton di luar sana, jelaslah disiplin merupakan aspek yang paling penting yang perlu dijaga oleh atlet. Ya, betul Zuha. Seperti kata ungkapan, disiplin asas kejayaan bukan sahaja boleh digunakan dalam bidang sukan, malahan kita boleh disemankan dalam setiap bidang yang kita sukai. Sekian sahaja daripada kami, BTV, tetap.